Saya buat video okey. Ni pistol peluru. Okey tengok oi, ni ni tengok asap. Nampak asap ah? Boleh. Tak mau goyang Syah tak mau goyang. Mana dia ni? Ayah tembak pistol. Ya, saya tambah tutup tengok. Saya pula. Topi lah. Syah tu buat video. Dua. Mana tu tak? Masuk dalam, elok-elok, tengok. Ya, siap. Penuh. Abang, titik dulu. Okey, siap.